lên họ mai nhá. Một cửa lắm. Nhưng họ mai nhập ồn. Thẻ, đi chúc quả chung chi này. Trời. Nó một đứa. Để. À. Thì bao nhiêu ơn kèm một chết. Họ ní. Từ lỡ đi bao nhiêu. LOC. LOC. Ông cô ní. Ông cô ba sư lạc tỏ. Ok. Adik di bubur satu sekul. So lebih. Cikgu dah datang atau mok. Sekali. Ipah tak mari. Oh, sana je. Sana je. You di mak. I tak boleh. Ha. Itu mok lah. Yeah. Okay. Bubur juga dalam gua ni. Kalau gua dalam spray dia ni. Bubur juga. Nak uji mak lagi. Ini uji mak dah. Tapi nak uji mak lagi. Bubur juga. Sekolah tak dia juga start ni. Hei. Atau masuk dia. Buat spray ni je. Buat spray meja. Buat spray ni peralatan. Cuma ni. Bapak semua ni lah. Tak sini cuma. Tak sini nak lipat.